Kementerian Kerja Raya KKR bercadang membuka semula permohonan lesen kontraktor bagi Gred G1 dengan menumpukan syarat utama iaitu mewajibkan permohon agar memiliki perngkhususan kemahiran dalam bidang berkaitan. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata sejak 2005 pihak kerajaan membekukan permohonan baru bagi lesen kontraktor F berikutan jumlahnya yang terlalu ramai, 35,000 permohonan. Kini hanya sejumlah 24,000 kontraktor grade 1 yang masih aktif di seluruh negara. Salah satu potensi dalam sektor pembinaan ialah kerja-kerja penyelenggaraan sama ada bangunan mahupun jalan. Dan sebab itu saya melihat bahawa ini adalah bidang yang memerlukan pengkhususan. Sama ada untuk wiring misalnya, untuk kita menggantikan wiring, untuk wiring yang telah lama, bangunan-bangunan lama yang perlu digantikan wiring. Sudah pasti kita memerlukan mereka yang pakar. Fadilah menyatakan nilai projek pembinaan yang dicatatkan negara sangat memberangsangkan apabila mencatatkan RM69 bilion bagi tempoh 9 bulan pertama tahun ini, dan daripada jumlah berkenaan, RM32 bilion adalah projek yang membabitkan projek pembangunan di Sarawak, 46% adalah projek pembinaan infrastruktur. Fadilah menambah, jika cadangan itu dapat dilaksanakan, ianya akan membuka peluang pekerjaan kepada graduan yang mempunyai kemahiran berkaitan dan membuka syarikat milik sendiri. Beliau ditemui selepas menghadiri Majlis Graduasi Akademi Binaan Malaysia Wilayah Sarawak 2014 di Kuching pada Ahad.